Ya Taiba, Ya Taiba, Ya Dawal. Yuk kita tengok. Betul ke? Ya Taiba, Ya Taiba ni ada dawaan Syiah. Ha. Kita tengok Ya Taiba ni ada dawaan Syiah. Betul ke? Kita tengok dulu kenyataan ya, kita tengok apa orang buat kajian tak? Taiba, Ya Taiba. Ada unsur Syiah. Ustaz ni, Ustaz Lah Iraqi sebut ni, tak apa tak apa. Tak, saya nak tengok. Orang Arab Nusantara agak kagum dengan perkataan Arab. Bagi dia, Nusantara kononnya menganggap perkataan Ya Taibah di dalam syair Qasidah itu bermaksud Madinah Munawarah. Sedangkan lagu Asal Ya Taibah itu milik orang-orang Syiah. Taibah sebenarnya ialah nama lain untuk Sayyidina Ali. Ya, kita tengok lirik dia aja tengok. Lirik. Ya Taiba, Ya Taiba. Dan Alwi dan Lufsulis, kan? Ya Taiba, Ya Taiba, Ya Dawal Ayana, Istaqnalik wal hawa nadana, wal hawa nadana. Ya Ali ya bin Ali, ya Ali ya bin Abi Talib, minkum masdarul mawahib, ya tara hal ura li hajib, indakum afdalul ilmani, afdalul ilmani. Okey, ini Ali ya, ni Ali ya Taibah ni. Ya Taibah ni mungkin dia bermaksud kepada Madinah Munawarah, mungkin juga dia membawa maksud kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kemungkinan juga boleh jadi pahaman Syiah iaitu menunjuk kepada Ali. Yang kedua ni dia sebut Ali terus ya. Dia sebut Ali, kemudian dia sebut Asyal Hasan wal Husaini. Ya Hasan dan Husain saja. Ya syababan jannataini. Oi. Pemuda dua syurga. Jaddukum sahibul Qur'ani, sahibul Qur'ani, ya taiba, ya taiba. Adalah unsur tu, tapi cuma kita boleh semak lagi lah. Kata dakwaan, minkum masdarul mawahibi, mawahib, ya tara hal arali. Adalah unsur-unsur sikit lah. Ada unsur-unsur Syiah sikit dekat sini. Ada unsur-unsur Syiah.